Sementara itu, Timbalan Menteri Sumbasli dan Kelestarian Alam Datuk Sri Wang Tiong Si meneruskan kunjungan Hari Raya Aidilfitri 2024 di Bintangor pada Isnin. Antara lokasi dikunjungi beliau adalah Kampung Darul Falah Sungai Gemuan, Dewan Serbaguna Kampung Selemas serta beberapa kediaman lain. Dalam ucapan ringkasnya, Ahli Parlimen Syarikat itu berikrar akan melakukan yang terbaik untuk berkhidmat kepada rakyat meskipun mempunyai tugas di Putrajaya. Sementara itu, beliau juga memperuntukkan dana kepada Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung Selemas dan Surau Kampung Selemas Baru.